Vừa durian ấy. Assalamualaikum. Jom kita tengok behind the scene. Rendah je pokok. Honeymoon part 2. Ni durian betul ke tipu ni? Durian betul ke tipu ni? Dia lekat je. Rendah ni. Serius eh? Chan! Kalau korang tahu ni lah tempat preview director setiap episod yang di shoot. Okay then.